Sirin Berhad akan melaksanakan program transmisi Kilang Pintar bagi memacu penggunaan teknologi dan automasi rentas industri. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan, Datuk Insinyur Dr. Ahmad Sabirin Arsyad, program itu akan turut meningkatkan keberkesanan dan kecekapan dalam produktiviti negara sejajar Pelan Indo Perindustrian Baharu 2030. Jadi ini akan membantu semua industri-industri Malaysia akan menggunakan teknologi dan membawa kepada pengurangan kebergantungan kepada pekerja asing dan lebih kepada automation. Dan ia akan membawa kepada satu negara Malaysia sebagai negara maju by 2030 yang disasarkan oleh kerajaan Malaysia, insyaAllah. Jelasnya, projek rintis bagi program tersebut telah dilaksanakan dan akan disusuli dengan penilaian kesediaan industri. Sirim sebelum ini turut membangunkan pusat pengalaman pembuatan pintar yang mengetengahkan sistem dan pembuatan pintar kepada pemain industri. Beliau berkata demikian pada Majlis Warna-Warni Adi Fitri Sirim.